Okay, hari ni kita nak buat lain sikit. Kita nak cakap pasal macam mana orang yang nak start balik hidup dia. Apa maksudnya? Dia ni jenis yang dia rasa dia dah terlambat untuk atur balik hidup dia. Low key ya, ambil perasan dia rasa dia ni macam loser. Tapi betul ke? Tak apa, kita tengok video ni sampai habis ya. Let's go! If you ada soalan-soalan yang you nak I jawab dalam video yang pendek, boleh juga tanya I dekat Financial Faiz di TikTok ya. Dan untuk yang belum subscribe to Financial Faiz YouTube channel, please subscribe dan tekan notification bell supaya YouTube akan beritahu you kalau I ada video yang baru. So every month, I akan buat satu post dekat IPA community di YouTube. I akan tanya kalau you guys ada soalan-soalan yang panjang lah, yang best lah untuk I jawab dekat dalam IP YouTube channel. Zack bertanya, financial advice untuk starting all over again after hitting 30s. Single, unemployed, still living with parents, out of rehab and on my recovery to sobriety, now trying to start out my life again. Thank you. Dia tanya bahasa Inggeris lah, so I tolong translatekan sikit ya. So dia ni umur 30-an, tinggal dengan mak bapak, tak bekerja, baru keluar daripada rehab. Rehab ni pemulihan, maksudnya orang tu ada masalah dalam hidup dia. Typically, it is about dadah lah bila kita cakap pasal rehab ni. So, dulu dia ketagih dadah. Lepas tu sekarang ni, dia dah keluar lah daripada program pemulihan tu. Tapi biasanya tak akan 100% recover lah. Kena ambil masa, okay? Tapi dia sedar. Dia nak stop balik dia punya kehidupan dia. Semua orang ada rezeki masing-masing. So, kita tak boleh comparekan between our family dengan orang lain punya family. Kenapa saya sebut pasal family? Nobody dilahirkan menjadi seorang penagih dadah lah. You diperkenalkan dengan orang-orang yang ajak you buat benda bukan-bukan. Okay, tak apa. Itu yang dah lepas. Itulah rezeki you. Jumpa orang bukan-bukan. Maybe parents you. Maybe cara didikannya ada yang betul, ada yang salah. Tapi itu yang dah terlepas. So sekarang ni, going forward, you terasa nak buat pembetulan dalam hidup you. First of all, I kena tekankan dia, tak terlambat. 30-an is a very young age. Kalau you cakap umur you 50 pun, I kata tak terlambat. Kalau you nak cakap pasal masa terbaik untuk buat apa-apa, it is 10 years ago lah, 20 years ago. Maybe mak bapak you patutnya dah tegur you waktu umur you 10 tahun bila dia dah nampak you berkawan dengan budak bukan-bukan. Tapi benda lepas. The next best time is sekarang ni untuk you buat perubahan. The fact that you hantar komen tu pun dah cukup baik dah. You dah mengaku you low-key rasa you ni loser. Yelah, orang lain 30-an dah bawa kereta besar-besar, dah ada bisnes sendiri, career dah established. But you, you tengok sendirilah kan. But that is the best starting point. Lebih baik dah pada orang yang kata, eh aku 30 tahun, ah, tak apalah, okay, aku duduk rumah, lepak-lepak, tak ada kerja, mak bapak bagi makan. The fact that you rasa nak buat perubahan dah cukup baik, okay? Nombor 2 yang you kena buat sekarang ni adalah you kena rasa bersyukur. Bersyukurlah. Sebab you tadi kata, you duduk rumah mak bapak you. I tak tahu apa yang berlaku sebelum ini, but the fact that mak bapak you bagi you support dah cukup baik. Ada orang, mak bapak buang je. You tahu tak? Kadang-kadang adik-beradik pun boleh buang juga. Benda ni berlaku, bukan tak berlaku. The fact that you masih ada duduk kat rumah situ, I nak you bersyukur dulu. Janganlah terasa rendah diri sangat. Kena ada harga diri. Sebab, the next step selepas you mengaku you buat silap adalah, you kena establish you punya tangga. Tangga you maybe bawah, tapi betul, you dekat atas tangga supaya you boleh climb balik you punya kehidupan. Nombor 3, you kena bersyukur that you single. Kalau you tak ready lagi untuk berpasangan, tak payah. Kalau you dah ada isteri, you bertanggungjawab kepada isteri tu. The fact that you tak ada is a very good thing. Dan, let me tell you something ya. Ada orang akan kata 30 tahun tak kahwin lagi. Peduli. Lebih baik you single daripada you kahwin ataupun berpasangan secara paksa sebab kena pressure daripada makcik, pakcik, kawan-kawan. Semua orang yang tak ada kepentingan ke atas you, maknanya dia tak kisah kalau you berjaya atau tak berjaya, it doesn't affect them, suka sangat nak bagi komen-komen pasal benda-benda macam ni. Yang makcik-makcik membawang kata, eh bila nak kahwin? Eleh, engkau pun belum siap lagi, anak engkau pun bukan hebat sangat pun, tapi nak sibuk pasal anak orang lain. Okay, kita tak boleh control orang lain punya percakapan. Yang you boleh control adalah diri you. So, ignore societal pressure. Just focus on yourself. Pembangunan diri you. Jangan nak ambil any baggage. Sorry ya, yang dah berkahwin. I bukan nak kata your wife ataupun your anak-anak tu baggage. I am just saying that for this fella, yang diri dia sendiri pun belum settle lagi, sibuk-sibuk nak cari orang lain, tak payah. Now, let's get to the crux of the issue. You said that you are unemployed. Okay, this one memang I tak boleh tolong. Meaning that I do not know what is your skill set. I do not know what is your tool set. I tak tahu you punya mindset dan you punya soul set. Nothing. What I know is that, well, you still here. You masih boleh menaip. And you punya English tak adalah teruk sangat. In fact, it's very, very
very well written. Financial advice to starting all over again after hitting 30s. Single, unemployed, still living with parents, out of rehab, and on my recovery to sobriety. Sentence structure is nice. That means you have the capacity untuk belajar. This one, I tak payah nak cakap. It's not about you tak ada skill set to set lah. I don't think so. It's you be so set to that. Maybe malas ke? Maybe you tak ada motivation. Sure. Let me tell you something lah. Let me tell you something. I, sebagai pengasas Financial Faiz, I buat kerja cepat tau. You bagai buat kerja, puh, pa, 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 siap. Tapi nak start tu susah. Alah, nak tengok WhatsApp lah. Nak tengok komen dekat YouTube channel lah. Kerja nak buat outline, nak recording semua ni. I need to have someone atau something to push me, to entice me to buat kerja. But the moment I dah dapat tu, tak ada masalah. It will just go like a train. Momentum. Now, I think you hilang momentum because of the past. Hati you takut. So, always tell yourself, all is well. Everything is going to be good. Kalau you percaya, cakap, kan cerdas, syamadas, cancat. He always say that hati ni yang lemah. Dia yang akan dictate jepi badan. Walaupun otak you lebih pandai. Hati ni, you jangan takut. You cari sahaja kerja yang kena dengan you punya skill set tool set. The moment you dapat kerja, you akan rasa seronok. You akan pergi tiap-tiap hari. Awal-awal memang susah. Momentum, hati you ni tengah on the lower side. So, tolong jaga hati. Dan I kena terangkan lah, if you are a Muslim, kalau you rasa takut hati you tak kuat, senang je. You baca Quran banyak-banyak. Solat jangan tinggal. Macam mana you nak menjadi seorang Muslim yang baik kalau you tinggal solat? Kalau tertinggal, tolong kata. Kalau dah solat tu, jangan lambat-lambat. Itu soul set. Now imagine that you dah dapat employment. You dah bekerja lah. Alhamdulillah, very good. First time in a while, dapat kerja dan dapat duit bawa balik. Jaga cash flow. This is the time waktu you terasa nak beli semua benda yang you dah lama nak beli, yang you rasa macam, aku nak upgrade handphone lah. If you selama ni tak mati pun tak beli handphone ke, tak beli motor baru ke, tiba-tiba bila dapat duit, dah ada credit facility, bank dah kata, wow, you dah ada slip gaji. You boleh ambil this loan untuk beli motor. Personal loan ke, loan kedai ke. Jangan buat benda tu. Sebab you kena jaga you punya cash flow. You kena faham duit masuk tu kena lebih banyak daripada duit keluar. I boleh cakap lagi pasal cash flow for a couple of videos lepas ni. So, I akan pendekkan yang ini untuk first, bagi tahu you, duit yang you dapat tu, you kena nampak duit tu. Apa maksud I? Contohnya, kalau dia kata gaji you RM3,000 gross. Kena tahulah, you kena tolak banyak benda. Kena tolak SOXO, kena tolak EPF. Kalau gaji lebih sikit, you kena tolak PCB. Kita tak kisah pasal gross. Kita nak tengok kita punya net. Even though orang kata caruman duit EPF tu adalah duit kita, employer pun akan carumkan on our behalf. It doesn't matter. Yang penting dari segi cash flow adalah duit yang you ada setiap bulan tu. Duit masuk berapa banyak. Nombor 6 yang nak cakap adalah jangan gersang sangat pasal investment. Bila I cakap pasal investment ataupun pelaburan, I cakap pasal benda yang boleh memberikan you pulangan yang lumayan dan juga yang boleh memberikan kerugian kepada you punya pelaburan tu. Bila you dah start, you establish you punya kehidupan tu, orang akan datang cari you. Oh, dia ni dah ada gaji. Oh, dia ni dah ada duit. So, dia akan start lah minta-minta duit you. This is what I call jerung. Ada banyak cakap pasal benda ni dalam my channel. Tapi in general jerung ni boleh baru duit you. Dulu dia tak cakap dengan you. Sekarang ni bila dia dah tahu you dah ada kerja, you dah pakai baju kemeja, you dah kerja office, barulah dia datang cari you. Dengan pretext, dia nak sharing. Tak salah untuk you tahu menahu pasal investment, pasal unit trust ataupun investment in takaful. But put it this way lah, you're not in a position to get any of that yet. Selagi yang atas tadi tu, you pay life personally tu belum lagi. Duit investment yang you buat tu tak boleh something yang you cannot afford to lose. Meaning kalau gaji you RM3,000 bersih contohnya, and you perlukan RM3,000 ni untuk hidup, termasuk duit untuk makan minum, duit minyak, duit telefon, duit nak bagi mak bapak, then you tak layak pun untuk invest. What you can do is savings as usual lah. I will always tekankan kepentingan untuk emergency funds. Emergency fund ni lah yang akan membuatkan you supaya tidak jatuh dan terduduk. Ada video pasal ni, tapi in general at the bare minimum of 6 bulan savings as you punya emergency funds, wang kecemasan. Kita tak nak kalau you jatuh, terduduk, tak ada gaji untuk bayar commitment you, lepas tu you depress balik. Semua benda tak boleh bayar, minta tolong orang sana, sini, lepas tu hati you sakit, hati you jatuh, then you downward spiral. Emergency funds. And this money senang cakap lah, you boleh letak dalam bank account dan sebaiknya dalam account ASB ataupun tabung haji. Tapi sebab tu lah cakap kat you, kalau you are at this point baru keluar daripada recovery phase, nak sibuk-sibuk pasal investment,
Jangan. Biar orang lain buat. You bukan terlepas. Orang lain yang buat tu, maybe dia tak ada masalah hisap dada ke, dia tak ada masalah hati ke, dia okay je. Sekarang ni, dia everything dah stable, dia nak invest. Okay lah, tak apalah. They can afford to lose that money, but not you. You tolong, sort yourself out dulu. Jangan gesang-gesang. Jangan sibuk-sibuk pasal investment dulu. Bila you dah ready, you will know when you are ready. You yourself boleh jawab soalan tu. You tak payah tanya I. Tapi you nampak I tekankan benda ni, sebab I nampak orang-orang muda ni, kalau tak cakap pasal investment, dia tak seronok. Dia cakap pasal cash flow. Dia cakap pasal emergency fund. Dia macam, boring. Nak earn 100% per annum lah. Oh, 100% per annum. Masuklah skim-skim MLM. Yang duit yang dia dapat tu, dapat daripada duit yang orang bawa masuk tu. Itu MLM. And banyak berluasa dekat Malaysia ni. Don't get into that trouble, okay? You're gonna have a different sort of problem kalau you buat benda tu. Alright? Dan nombor 7 dan yang paling penting. I just discovered this jugalah sebenarnya. Serius. Jangan lupa bagi duit dekat mak bapak you. Bagi sikit pun tak apalah. Kalau gaji RM3,000, banyak juga tu. Tapi you sempit lah ada hutang sana sini ke, ada benda yang you nak build ke. Bagi sikit dekat mak bapak pun tak apa juga. Biar dia dapat rasa duit you sikit. Kalau banyak lagi bagus. Lagi banyak you bagi mak bapak, lagi banyak you akan dapat balik. Kadang-kadang benda datang daripada tempat yang tak didugai. Especially untuk orang yang buat bisnes. Ini semua orang bisnes akan cakap lah. Tapi it doesn't mean tak boleh apply kepada orang yang bekerja. Of course lah, at this point kita tak tahu you nak kerja ataupun nak buat bisnes, betul tak? Based on the same advice, ya. Since you dah duduk rumah mak bapak you, you masih single, duduk je lah rumah tu. As long as tak ada orang sakit hati you lah. Contohnya, adik-beradik you bising ke? Put it this way lah. I assume mak bapak you dah tua. Actually, mak bapak ni suka sebenarnya anak dia ada dekat rumah. As long as anak dia tak menyusahkan dia lah. You janganlah jadi anak yang duduk dekat rumah, makan, tidur, berak. Itu je kerja you. Dia tak suka. Kalau you makan tu, tolong lepas pinggan. Jangan buat bersepah rumah tu. Kelakarlah anak kena beritahu benda ni. Jadi orang yang ringan tulang lah. Sebenarnya, you buat ni bukan untuk diorang tau. You buat untuk you. Terbalik sikit lah. Memang you tolong diorang jaga rumah tu. Dia orang tua, you tolong jaga rumah tu. You teman diorang. Tapi at the same time, sebenarnya you buat untuk you. Sebab whatever that you give to your parents, you akan dapat balik. Benda ni susah nak nampak tau. Kalau you tengok nombor, figures, financial faiz, cakap pasal numbers. Satu campur satu, sepatutnya dua lah kalau ikut finance. Tapi dari segi kehidupan ni macam tak tau. Kadang-kadang you bagi satu, you dapat 10. Tapi bukan dengan orang yang you bagi tu. Contohlah, you bagi mak bapak you RM200 sebulan. You tak dapat RM200 daripada dia balik. What's the point of dia nak bagi you balik RM200? You dapat RM2,000 daripada tempat lain. Kadang-kadang you akan bertanya, macam mana boleh dapat kes-kes macam gini ya? Untuk insurance agent ke? Dan yang terbaik untuk you bersedekah adalah dengan ahli keluarga you. Mak bapak, adik-beradik. I would know. Trust me. InsyaAllah. The fact that you subscribe to my channel, bertanya-tanya soalan tu, maknanya you trust me lah. So, I'm telling you. Maybe tak ada orang bagi tahu you sebelum ni. Maybe ada orang bagi tahu, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Sebab, yelah, kita manusia ni, kita memilih advice tau. Advice datang daripada mana. Benda yang cakap ni, maybe dah dengar banyak kali pun. Tapi sebab you tak percaya orang tu, atau you tak suka orang tu, you tak suka muka dia, dia tak pakai baju biru ke, you tak nak dengar. Bila I cakap benda sama, you dengar. Apa hal? Okay, tak apa. That is manusia. I pun buat benda sama juga. Yang penting, kita pilihlah bukan guru ya. Bukan guru. If you are 30s, I pun 30s juga. Kita adik-beradik je. You can call me brother. You pilih kawan, adik-beradik, brothers yang kita sayang, kita suka, kita percaya, dan kita try to dengar apa yang dia cakap. Again, I'm not a guru. I tak nak pun membahasakan diri I sebagai guru. I just Faiz. Just Faiz. Okay, Brother Zizi, thanks a lot for the soalan, ya. And for you guys yang mendengar ability pasal dia ni, and like I said lah, like 30 orang pergi like dia punya soalan tu, sebab tu dia kat atas, sebab tu I pilih. Ya, tapi yang penting, hati ni kena jaga. Apa-apa boleh turun, hati jangan turun. Bila hati turun, itulah you akan dapat depression. If you guys think that video I ni lain daripada yang lain, dan you guys nak dengar lagi celoteh I pasal kehidupan dan kewangan, macam saya selalu cakap, kewangan dan kehidupan ni together. You tak jaga kewangan you, hidup you akan sakit. Zack ni pun, ataupun Zizi ya, nampak gayanya dari segi kewangan lah yang membuatkan dia bimbang. Jadi tak apa. Address mana-mana satu dulu, hati ke, kewangan ke, or duit at the same time. Dah dapat kerja tu, bersyukur. Dah dapat duit, dah dapat gaji, bagi mak bapak. Everything will be better. Trust me. InsyaAllah. As I've mentioned earlier, subscribe to my channel if you nak I terus kembang dan maju lagi. Tinggalkan komen yang best. Like my videos dan share my video ni dengan kawan-kawan you. Thank you very much. You guys are awesome. Jagalah hati tu baik-baik. Dan assalamualaikum. Single, unemployed, single. Betulnya. Rehab. Rehab ni adalah, rehab ni apa yang? Rehab. Rehab tu is apa? I tahu rehab tu apa. Rehab tu is like dia ambil dadah kot. Rehab. Rehab. Dia nak sediakan balik apa tak ni? Rehab in Malay.